Dia hanya memiliki kemahiran berbahasa. Dia terjemah. Kadang-kadang dia lupa istilah-istilah itu kadang-kadang memiliki. Tapi kita ucap syabas syukur karena mereka berusaha nak bagi kita dosa. Okey tak? Cuma yang nak baca ni kena hati-hati pula. Baik, mengapa saya kata begitu? Sesungguhnya Allah berkehendak terhadap apa yang ada, tulis di bawah buku yang jadi yang menentukan ataupun yang Allah berkehendak nak menentu bagi ada atau bagi tak ada, bagi sehat atau bagi sakit, bagi tinggi atau bagi rendah, bagi cerah atau bagi gelap, semuanya ialah kepada makhluk yang baharu ini. Jadi sebab itu kita suruh catat tadi, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala berkehendak terhadap apa yang ada dari makhluk-makhluk ataupun daripada segala mungkin. Kena tahu itu, baru kita faham. Dan itu ingat, Allah kena tentu dia bagi dia sempurna, baru dia sempurna. Maknanya bermula Allah dengan tak sempurna. Allah kena tentu dia bagi ada, baru dia ada. Maknanya Allah Ta'ala bermula dengan tak ada. Tidak. Allah tidak menentukan apa-apa untuk zat dan sifat-sifat. Sebab itu kalau kita mengerti ilmu tauhid, tak ada kerja iradat, tak ada kerja kudrat bagi zat Allah. Jangan kata ada kerja kudrat dengan zat, dengan iradat bagi zat Allah. Tak ada. Tak ada. Itu apa? Kudrat mengadakan makhluk. Kudrat bukan mengadakan zat Allah. Zat Allah telah tersedia ada. Kudrat menjaga makhluk. Kudrat tak menjaga zat dia. Sebab apa? Sebab zat Allah sentiasa ada. Kudrat mentiadakan makhluk. Kudrat tiada mentiadakan zat. Sebab apa? Zat bukan jenis tak ada. Zat jenis wajibal wujud ada selama-lamanya. Begitu juga bila kita bicarakan berhubung dengan iradat, tidak ada ketentuan iradat bagi zat Allah dan sifat-sifat Allah. Kenapa? Karena zat Allah tersedia ada, zat Allah tersedia sempurna. Jadi tak ada kerja iradat nak menentu pula bagi zat dan juga sifat-sifat Allah. Jadi walaupun kedua-dua itu benda yang ada, tetapi tidak ditentu, tidak dikehendaki oleh iradat. Jadi sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala berkehendak terhadap apa yang ada dari makhluk-makhluknya ataupun dari segala mungkinat. Mungkinat itu apa? Benda yang melihat, benda melihat. Allah bukan benda mungkin, Allah benda wajiban, benda yang wajib ada. Tak dikehendaki oleh iradat Allah. Boleh faham ya? Itu kita kena kurang pasal apa? Kadang-kadang terjemahan secara langsung ni takut dia mengeliru. Pengatur semua makhluk. Allah ni mengatur semua makhluk. Bila kata mengatur semua makhluk ni, dia menentukan dulu. Nak bagi ada ke nak bagi tak ada. Sebab apa? Sebab iradat Allah ni
menentukan yang perkara yang harus atas mungkin. Ya, sama ada dia nak tentu bagi ada atau bagi tak. Kalau dia tentu bagi ada, maka dia tidak mentiadakan. Dia mengadakan. Dia tentu kita pagi ini di sininya ada, dia tak tentu kita ada di rumah. Boleh faham? Dia tak akan menentu dua-dua sekali. Ya, ini kerja ibadat dia akan tentu salah satu. Di sini ke, di rumah ke? Kalau di sini pun ada, di rumah pun ada, tak tahu hak mana hak lebih. Bahaya juga. Mungkin hak main ni ada buka, ada. Dah. Allah hanya menentukan salah satu. Ya, daripada dia panggil mungkinan yang mutasabilat, menentukan salah satu bagi mungkin yang sifatnya berlawanan. Misalnya kalau dia tentukan kita kecil, dia tak tentu kita besar. Tak boleh kita kecil dan kita pun besar. Tak boleh kita duduk sini, di sana pun ada. Dia menentukan salah satu. Ini pengaturan Allah yang maha sempurna. Pengaturan Allah yang maha sempurna. Bila dia bagi kita ada, dialah yang menjaganya. Dia mencukupkan. Dia telah tertulis, dia mengaturkan agar sampai tempoh ini, maka rezeki sampai kakak turun. Bila sampai ajalnya, maknanya rezeki dia tak ada dah. Ada orang kata pula, Ustaz macam mana kata rezeki dia tak ada? Pagi dia tuan saya sejelapang nak kata rezeki dia tak ada. Macam mana? Itu dah rezeki dia. Rezeki anak cucu dia. Betul tak? Rezeki dia tak ada. Bila sampai kata rezeki dia tak ada, Allah akan tariklah nyawa dia. Allah akan tarikkan ajal dia. Itu pengaturan Allah maha sempurna. Tak ada orang boleh atur begini. Pasal Allah boleh atur begini kerana dia maha berkehendak dengan sifat yang sempurna. Nama sifat itu iradah. Tidak ada yang terjadi di alam mulk dan malakut, tak kira alam yang dekat ke alam langit manakah, selagi nama alam itu tidak akan berlaku, tidak akan terjadi. Baik sedikit maupun banyak, yang kecil maupun besar, yang baik maupun buruk, yang manfaat maupun berbahaya. Ya, tidak akan terjadi iman atau kafir. Salah satu ilmu atau bodoh, bahagia atau sengsara, bertambah atau berkurang, taat atau maksiat, sehat atau sakit. Misalnya, ya, kenyang atau lapar, ya, benda yang mutaqabilan, yang berlawanan. Semua itu berlaku adalah dengan khobar dan qadar. Itu berlaku dengan apa? Khobar dan qadar. Ini kita kena cek balik kepada diri kita. Kita mengaku telah beriman kepada rukun iman ada 6 perkara. Ya, yang rukun ke-6 ni pun kita kena semua. Tak ni pun kita berhenti kata qada dan qadar Allah, kita pun tak tahu dia qada dan qadar. Sebab rukun iman ni rukun hakiki. Bila kata rukun hakiki, kita kena kenai 6. Tak boleh tinggal satu. Matematik rukun iman 6 tolak 1 bukan tinggal 5. 6 tolak 1 tinggal 0. Habis iman. Jadi maknanya bukan takat kita kena kenai 6, wajib kita meyakini yakni beriman dengan 6. Jadi maknanya disebutkan oleh Imam Ghazali, kita lupa bahawa tidak akan terjadi di dalam alam ini, alam maya ke, alam nyata ke, alam langit ke, alam bumi ke, alam mana pun, adalah semua dengan qada. Qada apa makna qada? Ketentuan dan kehendak Allah. Qada dan qadar Allah. Qadar itu maknanya dengan kudratnya, kudrat Allah. Maknanya qada ni
Qadha ni ketentuan oleh sifat apa? Sifat iradat. Ya, sifat iradat menentu atau berkehendak nak bagi jadi. Kudratlah membuat. Kalau iradat tentu nak bagi ada, kudrat akan mengada. Kalau iradat tentu tak bagi ada, maka iradat tak akan buat. Ataupun iradat akan buat bagi tak ada. Tu muafakat oleh kudrat dengan iradat Allah. Jadi yang kita ada di sini ni, mari kita sembah balik supaya kita pasal bersyukur ke Allah. Yang kita ada di sini ni pagi ni saja-saja kita main. Pasal anak hantar main ke ataupun saja-saja terlintas tak ada, dia maju hantar. Dia dengan kehendak Allah telah berlaku pada hari ini qadar, yakni kudrat Allah, kerana sudah ditulis di Lauh Mahfuz pada waktu ini saya dan tuan-tuan berada di sini. Apa keputusannya? Natijahnya, Masya Allah, dalam ramai-ramai makhluk yang ada di atas muka bumi dan juga di alam langit sana, Allah telah memilih kita berada di sini, di rumahnya di sini, dalam satu majlis yang dinaungi oleh sayap-sayap malaikat rahmat ketika ada di sini. Apa perasaan kita? Mestilah kita berasa bersyukur sangat. Sebab apa? Tidak akan berlaku sesuatu melainkan dengan kehendak Allah ataupun qadha Allah. Apa itu qadha? Qadha itu ialah ketentuan dan kehendak. Jadi kita kena semak pula. Pukul waktu lain ada di mana? Kalau pagi ada tahmi, harap-harap tengah hari Said ada dalam masjid juga sembahyang jemaah. Said pula belah petang macam tu juga. Begitu juga malam. Misalnya, jangan pula ada waktu kita berada di sini, tiba-tiba Allah tentu ada di tempat maksiat. Na'udzubillah. Jadi kalau tentu ada di tempat maksiat, maknanya itu qadha Allah juga. Jangan kata, maksiat diri yang tidak akan berlaku elok tak elok, melainkan kehendak Allah. Maka pada ketika Allah uji dengan maksiat, apa yang kita nak buat? Istighfar. Astagfirullahaladzim. Pasal aku di sini, ya Allah, orang lain duduk tempat elok. Pasal aku jadi begini. Maka segera bangun, bertaubat kepada Allah, sebab Allah Maha menerima taubat. Allah Maha membersihkan taubat. Jadi kembali kepada Allah. Allah suka kepada orang-orang yang banyak mengingatkan kepada Allah untuk kembali kepada-Nya. Itu cara kita redha Allah dengan macam kita tu ada dalam majlis ni, kita redha dengan qadha Allah dengan bersyukur. Kalau kita terkenal dengan maksiat, kita redha dengan banyak istighfar dan taubat. Ya, sebab jalan sudah ditunjuk oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mana jalan selamat, mana jalan patut kita ikut. Itulah baik. Jadi tidak akan berlaku sesuatu melainkan qadha atau qadha ketentuan ataupun kehendak Allah. Dan qadar ni iaitu takluk kudrat Allah, perbuatan Allah berkali. Jangan duk kata kita duduk di sini, Allah tentu, tapi aku buat sendirilah, aku yang jalan main. Ada kena-mena pula dengan Allah pasal apa? Jangan duk kata begitu. Sebab Allah sebut dalam Quran, wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Akulah menjadikan kamu dan segala perbuatan kamu. Jangan lupa kita buat dengan riang kita. Jangan lupa kita buat dengan kudrat kita. Jangan lupa kita buat dengan kekuatan kita. La haula wala quwwata illa billahil azim. Kita hanya ikhtiar dan usaha, tetapi yang menjadikannya Allah. Ingat, sebab itu nanti mungkin kita akan urai sedikit.
banyak kesalahan berlaku, pahaman-pahaman berhubung dengan khabar dan qadar Allah. Ada yang kata, aku buat sendirilah, tak nak kena mengenal dengan perbuatan Allah. Itu boleh membawa kepada kufur. Ada yang kata, aku buat sendiri dengan riang aku yang Tuhan bagi. Aku buat sendiri dengan riang aku yang Tuhan jadi. Aku beranak-beranak, Tuhan pun dah riang aku, riang itulah buat sendiri. Itu menjadi fasik dan bid'ah, dosa besar. Dan riang kita tidak memberi berkat. Kalau duk rasa riang kita juga memberi berkat seperti kudrat Allah. Kudrat Allah Ta'ala itu ada syariknya, ada sekutunya, ada yang lain daripada kudrat Allah yang memberi berkat. Apa dia tu? Seperti riang kita. Macam kita makan ubat. Ubat ni bagi lega sebuah. Oh, Tuhan pun bagi lega, ubat pun bagi lega. Ini jadi bahaya. Hak lain itu semua asbab. Asbab tidak memberi berkat. Yang memberi berkat ialah kudrat Allah. Itu yang dikatakan qadar Allah. Kehendak dan qadar dan qadar. Jadi kita beri. Tidak akan berlaku melainkan ketentuan Allah dan kudratnya. Perbuatan Allah. Yang kita lupa ni usaha ikhtiar. Saya pernah berlaku bila kita berasa nak bangun, ya, berlakulah masalah saraf kita. Jadi kita nak bangun, tak boleh bangun. Nak angkat badan tak boleh. Duk panggil isteri kita, nama dia. Main satu. Kalau hang dekat rumah dengan hang bangun dengan dia, buat tak bangunlah. Tidak, selama ni pun kita bangun bukan dia kita. Kita bangun dengan kudrat Allah. Allah menjadikan kita bangun dengan kudratnya. Kita hanya nak. Apa nak kita? Nak bangun. Siapa yang membangunkan? Kudrat Allah. Ya, sebab kudrat kita tak memberi berkat. Ya, macam orang stroke lah. Dia tak boleh nak angkat tangan. Pasal apa dia tak boleh angkat tangan? Sebab Allah tak jadi lagi kudrat dia mengangkat. Ya, ada faham tu? Pasal apa? Allah ujikan sedikit. Kalau dia redha dengan Allah itu, dia redha dengan khabar Allah, dia orang istimewa. Dia orang yang memang kena dan Allah sayang dia. Allah uji sikit, tapi di hari akhirat nanti dia lebih spesial daripada orang lain karena dia Allah yang redha dengan Allah. Ya, walaupun kitab ni tinggi, panjang cerita, kita bawa main rendah supaya dia nampak di keliling kita. Jadi tidak akan berlaku sesuatu di alam ini atas segala makhluk ini melainkan dengan khabar dan qadar Allah serta dengan kebijaksanaan. Pasal apa Allah Ta'ala buat sebut Imam tadi sebut kebijaksanaan supaya kita nampak muafakat iradah dengan ilmu. Pasal apa Allah berkehendak begini? Sebab dia maha bijaksana, dia maha mengetahui. Combination dua sifat, satu sifat ilmu Allah yang maha mengetahui, yang maha bijaksana dengan iradah. Pasal apa Allah tentu begini jadi begini? Sebab dia maha tahu, dia maha memilih, dia maha bijaksana. Jadi jangan lupa kita bijaksana. Ya, dalam kitab Imam Al-Ghazali Minhajul Abidin, ya, ketika kita membicarakan mutiara Minhajul Abidin, taklah kita jumpa itu sebab apa? Mutiara itu ringkasan. Ketika kita baca kitab mutiara, kita membaca kitab sepenuh Minhajul Abidin, ada huraian Imam Al-Ghazali duduk tekan kita, duk timbulkan persoalan kita. Sebab lalu berlaku kita ni kadang-kadang duk rasa pilihan kita lebih tepat daripada pilihan Allah. Selalu kita rasa begitu. Pasal apa Tuhan yang ikut ni? Pasal apa pilihan aku ini tidak?
Zalimkah Tuhan dengan aku? Tu mula nak buruk sangka dengan Allah. Sebab apa? Kita rasa pilihan kita lebih hebat daripada pilihan Allah. Jangan lupa, Allah memilih, Allah berkehendak muafakat dengan kebijaksanaan Dia. Ilmu Allah, ilmu yang inkisaf. Takluk kita mengenai ilmu tauhid, kena ingat takluk ilmu ialah inkisaf. Ma makna inkisaf? Apa makna inkisaf? Inkisaf maknanya terbuka, terang benderang, tiada tersembunyi langsung bagi pengetahuan Allah. Sebab itu, bila dikatakan Allah lebih hampir kepada kita daripada urat tengkuk kita sendiri. Apa maknanya? Pengetahuan Allah itu lebih hampir kepada kita daripada urat tengkuk. Urat tengkuk kita ni yang paling dekat dengan kita, betul tak? Tapi pengetahuan Allah terhadap kita, Masya Allah, tabarakallah, bukan saja mengetahui, tapi maha bijaksana mengetahui. Sebab tu Imam Ghazali dia kata, jangan bila Allah Ta'ala dah tentu begitu, dah elok dah, kita berfikir, aku dulu ni berkenan dekat Mina. Kita baca bergerak, kita maulah siapa-siapa ada Mina. Bukan kata kat dia dah. Aku berkenan dulu saya jawab si Mina dulu balik dan aku. Tiba-tiba main-main tak jadi dengan Mina. Jadi dengan Spora pula dah. Bila kahwin dengan Spora, duduk tengok, tak macam dengan Mina. Pilihan ni tak kena ni. Nampak? Nafsu nak uji kita. Padahal pilihan Allah lebih tepat daripada pilihan kita. Tidak akan berlaku sesuatu melainkan dengan kehendak Allah. Betul atau tidak? Tidak akan berlaku sesuatu. Dan yang Allah pilih itu dengan apa? Dengan kebijaksanaan dan kehendaknya. Bila kata dengan kehendaknya, dengan iradat. Kita mengaji balik sifat iradat. Iradat ni takluk apa kita mengaji dalam Ustaz ilmu hidup mengajar kita. Iradat ini takluknya tanjizil qadim. Maknanya ketentuan Allah ini diazali bukan baru ni. Minah sari dua, Sepura sari dua, kita sari dua. Yang boleh diazali lagi ialah kita dengan Minah. Tapi kita tak boleh reda pasal nafsu. Dan kita merasa bahawa hak kita tu, pilihan kita hebat. Lupa bahawa pilihan Allah berlandaskan kebijaksanaan dan kehendaknya. Kehendaknya mana? Diazali lagi. Ini Imam Ghazali tulis dalam kitab Minhajul Abidin, menguji kita. Dan barang siapa berasa tak kena, maka dia kurang adab sangat dengan Tuhan. Masya Allah. Kita rasa macam biasa awak saja. Dah. Kita rasa macam biasa, tak ada apa-apa. Dia kata begitu. Jangan kurang adab dengan Allah. Pilihan Allah. Jadi kita tahu ada hikmahnya. Itulah dia panggil hikmahnya apa dia? Kebijaksanaan Allah menentukan kita dengan pasangan kita itu. Maka kita berusaha menerima dan redha. Dan ada apa kekurangan, kita nampak saja kekurangan pada nafsu, tetapi pada hakikatnya elok sangat di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini bukan senang nak mendidik hawa nafsu. Dah. Cuma saya bercerita tadi, ilmu ni tinggi, tapi kita tarik turun bagi nampak di keliling kita, dan kita duduk mana dengan Allah. Yang itu penting. Baik. Apa yang dikehendakinya? Dikehendaki Allah kan? Apa yang dikehendakinya dikehendaki Allah pasti terjadi. Pasti terjadi. Dan apa yang tidak dikehendakinya pasti tidak akan terjadi. Ya. Ingat ya.
kadang-kadang kita ni buat satu benda ni sampai orang kata ni dekat nak sudah dah. Usaha ni projek apa pun dekat-dekat macam tinggal nak sign saja. Tetapi sampai tahap tu Allah tak jadi pula dah. Adalah sebab dia orang sambung ke atau kejahatan siapa-siapa ke, tapi kena ingat dia adalah kehendak Allah. Ada hikmah, ada kebijaksanaan. Allah berkehendak begitu kerana Allah Maha mengetahui. Pasal apa dia tak bagi kat kita? Kadang-kadang Allah tahu kita lemah. Dia bagi lebih kat kita belum bersedia nak jadi kaya baik. Takut jadi gila. Gila berani. Misalnya, ada kena fikir Allah sayang kita. Jadi mudahlah kita redha. Tapi kalau kita tak berfikir bahawa benda itu bila Allah Ta'ala tak berkehendak pasti tak terjadi, kita pakai nak belaga kepala ni tiap. Duk bentuk kepala awak bodoh sangat aku pasal apa jadi begini, duk menyalah orang sana menyalah orang sini. Tapi kalau kita renung dan kita mengaji bahawa bahagian kita itu ikhtiar usaha tak memberi berkat. Yang memberi berkat siapa? Kudrat Allah saja. Baik. Tidak keluar dari kehendaknya lirikan orang yang melihat dan kesalahan orang yang berfikir. Apa maksudnya? Maksudnya apa saja kerlingan, kita kata kerlingan, lirikan kita kata kerlingan. Yang kita duk boleh kelin ke kiri, kelin ke kanan, kelin bukan dekat dengan mata mai daripada hati. Pasal apa terjadi itu? Dia ketentuan Allah juga. Kalau kelin tu benda haram, Allah siapa Allah bagi itu jadi begini, duk kelin orang tak tahan. Astagfirullahaladzim. Sebab apa? Yang jadi kerlingan kiri kanan tu ialah usaha ikhtiar kita yang menjadikan siapa? Allah. Pasal apa Allah jadi? Sebab engkau memilih nak kelin dulu. Kita contoh begitu. Jangan kita tak kena mana dengan Allah. Dah. Pasal apa Allah jadi yang tak elok? Sebab Allah mengetahui walaupun itu haram, kita tetap memilih nak keliling itu juga. Maka kita, sebab tu kita dituntut mengaji, sebab tu kita dituntut berilmu. Karena bila kita berilmu, kita tak mau menggunakan ilmu kita. Masya Allah, astagfirullahaladzim, lalai syaitan betul. Tu kita menyalahkan syaitan. Sebab apa? Syaitan yang memang sentiasa duduk kacau kita. Misalnya. Tapi setidak-tidaknya kita tahu balik kepada tempat asalnya. Bagi juga kesalahan orang yang berfikir. Apa kesalahan orang berfikir? Dia fikir benda tak betul. Dia fikir benda tak elok. Dia fikir nak jatuh orang saja. Dia fikir nak jahanamkan orang. Allah tak tahu orang. Dengan ilmu Allah Ta'ala Allah lebih pada tahu. Sebab kita ilmu Allah itu intisab. Duk tak mana pun Allah tahu apa yang ada terlintas dalam hati makhluknya. Itu dia. Jangan duk kata nak buat konspirasi. Kita pergi di pulau-pulau yang jauh daripada pergulatan orang Malaysia. Orang tak tahu. Kita saja sana duduk bincang, duduk dalam bilik pula. Allah lebih dekat kepada kita daripada urat leher kita. Duduklah ke mana? Apa dia kita sebut tadi? Ya, kesalahan orang fikir ni pun adalah tak boleh lari daripada kehendak. Pasal apa Allah kehendak jadi begitu? Sebab hamba pilih nak terjatuh orang jatuh. Allah bagi jadi. Bila Allah bagi jadi, Allah tengok apa terjadi benda tu, hamba setelah bertaubat atau tidak. Jangan berulang bertaubat. Kalau pasal gembira dengan konspirasi menjatuhkan orang, menghina orang, menuduh orang, malaikat telah menulis akan dosa kamu itu. Ini kita kena relate, kita kena sesuaikan dengan
dengan perkara-perkara yang berlaku kepada diri kita, bahawa tak akan keluar dari kehendak. Pasal apa kita kata begitu? Sebab ada orang yang tergelincir fahaman kepada fahaman yang sesat, yang menyesatkan, yang mana mereka mengatakan bahawa Allah ni berkehendak hak baik-baik saja. Hak tak baik-baik itu hak Tuhan kita. Itulah. Siapa kata begini? Inilah yang dikatakan oleh puak-puak Mu'tazilah. Puak Mu'tazilah ni dia berasa dia nak mensucikan Allah daripada menentukan harta elok bagi makhluk. Oh, dia kata Allah mana boleh tentu harta elok. Dia gunakan. Jadi hak tentu tak elok ni, diri kita. Tak boleh bubuh ke Allah. Jadi hak elok saja semua Allah tentu. Hak tak elok jadi sendiri. Mana boleh kita baca dah tadi semua tidak akan terjadi di alam mulk dan alam malakut, baik sikit ke banyak ke, elok ke tak elok ke, bahagia ke sengsara ke, semua dengan iradat kehendak Allah. Jadi jangan jadi puak Mu'tazilah. Kalau siapa dia hurai kepada puak dia tu macam, oh betul juga kan Allah tentu harta elok tu. Tidak, elok tak elok semuanya adalah ditentu oleh Allah. Sebab tu bila kita faham dengan beriman dengan qada dan qadar, apa kita kata? Selama kita di sekolah dulu, beriman dengan qada dan qadar Allah, nasib baik ke nasib tak baik, semua daripada Allah. Kerja elok ke kerja tak elok, semua daripada Allah. Macam mana hari ini kita nak pergi kata tak elok tu main daripada makhluk sendiri? Cuma 2-3 hari lepas ada orang tanya saya di satu masjid, orang perempuan, dia tulis, Ustaz, saya keliru dalam ceramah-ceramah ustaz-ustaz di masjid. Mereka selalu kata pada akhir ceramah mereka, yang baik-baik itu semua daripada Allah dan yang tak elok itu daripada diri saya. Itu macam mana pula? Ada yang tanya soalan. Ya, jadi kita kata hak tu ialah kita beradab dengan Allah. Hakikat elok tak elok semua daripada Allah. Itu akidah kita. Tapi kita ni dituntut beradab dengan Allah. Hak tak elok tu hak kami lah ya Allah. Ya. Imam Nabi Allah Ibrahim alaihissalam berdoa kepada Allah pun dengan penuh adab. Ya, hak mana yang telah jadikan nikmat-nikmat yang dapat daripada Engkau ya Allah. Hak mana kekurangan itu daripada aku. Nampak? Dalam suratul Fatihah, ya, Allah ajak kita beradab. Di mana? Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkan kami jalan yang lurus. Ya. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Yang jalan-jalan yang Engkau berikan nikmat kepada mereka itu. Nampak? Siapa bagi nikmat? Allah. Dan bukan jalan-jalan yang menyesatkan mereka itu oleh mereka itu. Siapa menyesatkan? Allah apa? Menyesatkan pokok itu, pokok sesat. Siapa Allah Ta'ala kata, aku yang menyesatnya Pak. Hakikat begitu. Tapi ini Allah nak ajak kita beradab. Melainkan pada tempat kita mengaji hari ini, tempat mengaji dan mengajar, boleh kita sebutkan ini hak tak elok pun Tuhan bagi jadi. Tu, kera-kera curi pokok-pokok orang tu pun perbuatan Tuhan bagi jadi. Sebab apa? Nak cerita bahawa tidak akan berlaku sesuatu di alam ini melainkan Allah. Tapi di tempat luar mana boleh kita kata itu. Sebab apa? Kita jumpa dengan orang jahil, orang-orang yang tak ngaji, dia akan disambung pula. Wih, memang Tuhan semua. Pasal apa? Buat kera ni pasal apa? Tapi tempat mengaji ni orang faham, kita nak cerita hakikatnya. Elok tak elok semua Allah. Tapi jangan pergi di luar tanah jaga tu. Ni. Tak boleh begitu. Sebab kita tapi makhluk kita ni
Saya nak cerita juga, kita ni nafsu kita kadang-kadang dalam kita tahu begini pun kita nak juga nisbahkan hak elok kat kita. Hak tak elok kadang-kadang kita nak kubuh kat Allah. Biasa jadi tak benda ni. Biasa bukan tak biasa, tanpa disedari. Contohnya macam mana? Kita buat benang. Benang ni belah kampung, bukan kampung kita lah, tak ibu kampung kita, tuduh orang kita, bangun kampung belah jauh tu. Dia buat benang. Adalah seorang pun buat benang. Serlung dia dapat lebih kurang 23 bunyi. Wih, kira hebat, kadang lah 23 bunyi di situ. Tapi dia pun dapat tiap-tiap tahun 23, 24, 25. Main lah. TV3 main lalu lah. Main temu buka. Macam mana ni tuan boleh dapat ni? Tahu tiap-tiap peladang jaya ni, pagi macam ni boleh dapat semua. Oh, dia kata kena tengoklah saya ni. Tanyalah orang kampung, pagi-pagi ni saya ada benang. Baja sebelah sini, pacun sebelah sini. Ya? Pelah petang pula ronda lagi. Pagi ni pun kena saya. Sampai terus tu. Maknanya nak cerita dia kira hebat lah, dia dapat macam tu. Baik. Mai satu hari, tiba-tiba orang duduk main lah buat projek tu. Buat projek dah lah tahun 3 tu. Kerjaan bagi dah. Buat bantuan ni projek khas. Tahun keempat tak jadi. Buah pun jadi apa? Angin banyak tadi. Mai TV3 temu dia. Macam mana tahun ni jadi macam ni? Kita kena tengok lah dia foto ada pada Allah. Tak jadi dan buka Allah. Tak masa jadi dia ingat nak Allah pada Allah. Mana dia ingat? Yang dia ingat, oh ni, baca ni, pagi ni. Tu. Kadang-kadang terlajar. Kalau jadi tak jadi pun, kalau orang mengaji, kenal Allah dan qadar Allah. Ya Allah, semua Allah. Tak jadi pun Allah juga. Tapi kalau dia berada tak jadi ni, saya nampak kelemahan saya banyak lah. Ya, kelemahan saya. Dia tak kubuh ke Allah sedikit pun, dia tak kubuh ke Allah sebab dia berada ni dah bila tak jadi dan kubuh ke Allah. Ya. Contoh juga kadang-kadang dapat anak hebat-hebat 3 bapa. Mai tiba-tiba temu juga ni anak-anak misali ni. Mai hak last sekali itu tak apa jadi. Orang temu juga, hak ni pasal apa? Nak buat zaman Tuhan dah jadi macam ni. Oi. Hak auhai itu semua pasal dia. Pasal dia itu. Hak yang tak elok, buat macam mana Tuhan begini. Ini salah pahaman dan kadang-kadang terlajak adab tak elok dengan Allah Subhanahu wa taala. Ni kita nak beritahu. Elok tak elok semua kehendak. Ada hikmah dia. Sebab kita dah baca tadi, Allah jadi khabar dengan qadar Allah serta dengan hikmah, kebijaksanaan dan kehendaknya. Itu baik. Sebenarnya kita punya siaran terus kita ini diikuti oleh lebih daripada 200 orang juga, ya, dalam Facebook dan juga dalam Google Meet yang Cikgu siapkan, ya. Ada di Sabah, ada di Maluku, ada di Perak dan sebagainya, ya. Jadi kebetulan hari Ahad ini cantik diusaha. Sebab tempat lainnya jauh. Hari Ahad juga bercuti. Bila kita buat kejumaan, kita pula bercuti. Maka orang tempat lain kata, Ustaz, kami hari Jumaat tak payah nak ikut kuliah online. Ustaz, sebab kami itu berjalan. Tapi mereka dapat ikut pada hari Ahad. Jadi mungkin kita boleh continue hari Jumaat dan hari Ahad. Baik, terusnya. Bahkan dialah Allah yang menciptakan dan mengembalikan. Dia cipta, dia ambil balik. Ataupun dia ambil balik, dia bagi balik. Ada benda yang kadang-kadang dia ambil daripada kita, tapi dia kembali lebih baik lagi pada kita. Siapa yang bagi balik? Dia. Siapa yang ambil? Dia. Dengan kehendak dia.
Bila kita kata dengan kehendak Allah, kita mengaji balik kitab tauhid. Iradah artinya berkehendak. Dengan sifat berkehendak ini Allah berkehendak. Apa lawannya? Lawannya Allah tak berkehendak. Allah ataupun Allah berkehendak tapi cara paksa. Bukan nak sangat tapi paksa nak. Tak kena, mustahil. Ada pula Allah Ta'ala ada siapa-siapa paksa dia ada. Ya, sebab tu guru kami masa dulu pondok guru orang petani. Dia tu guru kami lah, rahimahullah Ta'ala. Ya, dah meninggal dunia. Dia kalau nak cerita kata iradah ni berkehendak Allah ni, dia selalu urai kepada kami nak bagi kita nampak berkehendak Allah ni macam ni dia kata. Allah pisah nak macam tu. Maknanya kita duduk sini hari ini Allah, orang petani kata pisah nak. Allah nak bagi jadi kita ni macam ini. Masya Allah, itu dia panggil berkehendak. Bukan Allah berkehendak itu cara paksa, ataupun Allah berkehendak itu dengan lalai. Bukan Allah nak tiba-tiba cuy jadi begitu. Dah, bukan Allah itu berkehendak dengan lupa jadi juga. Kita boleh berkehendak macam tu. Berkehendak nak buat mi Singapura. Mari belilah abang makan. Suami kita esok baru belilah mi bihun. Cik nak buat mi Singapura. Abang kita berfikir jadi kata dia nak dengar nak buat mi Singapura. Nah, jadi kita yang berkehendak kita nak buat mi Singapura tu pasal sebab kita ada ilmu. Kita mana boleh kita nak merancang nak buat. Mesti kita ada ilmu. Tapi ilmu kita inkisafat. Dah ilmu kita tersembunyi. Cuma duk baca majalah-majalah tu ya. Buat abang kita pun makan di Singapura. Dia kata tak macam Singapura pun macam Kamboja. Nampak? Pasal apa tak jadi begitu? Sebab Allah dia berkehendak. Muafakat berkehendak dia dengan ilmu dia yang inkisaf. Jadi betul macam tu. Kita ilmu kita sikit-sikit tersembunyi. Jadi tak jadi. Kalau jadi tak jadi itu pun kena ingat yang menjadi macam tu siapa? Allah. Hak jadi betul itu Allah. Masalah dia bila dia jadi betul itu malah ada masa hebat. Taklah dunia ni yang boleh jadi macam aku melainkan aku. Akulah tukang masak antara bangsa. Mula pula dah. Jadi benda-benda macam ni kena ada asas yang kuat kepada beriman kepada Allah dan kepada Allah. Kita kenal Allah, kita kenal diri kita. Kita kenal diri kita, kita kenal Allah. Sebab itu ulama-ulama menyebutkan man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Barang siapa dia kenal diri dia, nescaya dia akan kenal Tuhan. Dia kenal diri dia tak boleh buat, Tuhan mesti boleh buat. Dia kenal diri dia kekurangan, Tuhan mesti sempurna. Dia kenal diri dia terani, dia kenal Allah tak macam ni. Itu ya. Yang melakukan apa yang dikenakinya Tuhan. Apa yang dikenakinya dia akan buat. Kita baca surah Yasin lama dah kita baca surah Yasin. Dalam surah Yasin itu ada Allah Ta'ala sebut Iza arada syai'an an yaqula lahu kun fayakun. Iza arada, apabila berkehendak ia siapa? Ya Allah. Apabila Allah berkehendak, iza arada syai'an an yaqul, maka berkatalah dia ayyahu lalahu padanya aku nak buat kun fayakun, maka jadilah. Nampak? Jadi berkehendak dengan sifat iradah, gabungan iradah. Idza arada berkehendak Allah dengan apa? Sifat iradah. Ayyakula lahu, maka berkata Allah berkata dengan sifat apa? Dengan sifat kalamnya. Ini kita mengaji ini kita nak praktiskan. Jadi Allah Maha Sempurna, dia berkehendak, maka dia berkata nak buat dengan sifat kalamnya.
Kun fayakun, maka jadilah. Jadi itu dengan sifat apa? Jadi itu dengan sifat kudratnya. Jangan duduk tengok jadi itu dengan perkataannya. Bila Allah kata aku nak jadilah, maka hak yang tak faham tu syarat kedai kopi. Tuhan mudah ada nak buat. Dia kata jadi. Allah kata tu, ialah Allah kata dengan sifat kalam. Tapi Allah buat dengan sifat apa? Sifat kudratnya. Kudratlah menjadikan. Itu kita kena menjadi. Pasal apa jadi begitu? Kadang-kadang tengok filem piramidi. Di mana filem piramidi? Masa jadi penyamun apa? Tak tahu nak buka kuah. Kan? Jadi geng-geng penyamun tu, dia dah dapat dengar kita penyamun tu buka kuah tu. Dia pun pergi tu, piramidi pun baca hong seng seng, hong seng seng. Tu. Itu maknanya berkata tu memberi kesan, bukan macam tu. Ya, Allah berkata, Allah buat dengan kudratnya. Allah berkata dengan apa? Sifat kalam yang kita mengaji. Allah berkehendak dengan apa? Dengan sifat iradatnya. Ya, jadi semua tu adalah sifat-sifat kesempurnaan Allah. Jadi bila kita kenal begitu sempurna Allah, nak tunduk kat siapa lagi? Nak harap kat siapa lagi? Jadi tak ada yang lain lah melainkan Allah. Baik. Bagi 2 minit ini kita nak habis lagi. Kalau duk baca online di pusat, sehari 2 pokok, boleh main-main depan orang ni, boleh 2 pokok ya. Tak apa kan? Buat macam mana? Dia jadi kurang lebih lah. Tidak ada yang dapat menolak kebijaksanaan Allah. Tak ada siapa yang boleh menolak. Tak ada tandingan kebijaksanaan Allah. Ya, tengoklah alam ni. Bandinglah. Ada apa yang boleh buat pada kita? Sebab tu kita mengaji wahdaniyan Allah. Apa makna wahdaniyan Allah? Asa Allah. Satu Allah. Satu pada zatnya, satu pada sifat-sifatnya, satu pada perbuatannya. Apa makna satu pada perbuatannya? Tak ada perbuatan yang lain yang boleh buat macam perbuatan Allah. Nafi kam munfasil pada af'al Allah. Kita mengaji dalam al-tauhid. Apa dia berkata? Nafi kam munfasil pada perbuatan Allah. Menolak sama sekali kewujudan perbuatan lain daripada Allah yang serupa dengan perbuatan Allah. Tak. Dia seorang, dia satu-satunya yang boleh buat sempurna begitu dan tidak ada sekutu baginya. Allah masya-Allah tabarakallah. Untunglah ya kalau Allah bagikan kita perasaan begini. Perasaan melihat kebesaran Allah ini. Perasaan menolak, inilah yang dia panggil tanzih, perbuatan ini penyucian kita daripada segala kekurangan bagi Allah Subhanahu wa taala dan kita isbatkan elok-elok saja bagi Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada yang boleh memberi alasan terhadap ketetapannya. Tak boleh bagi alasan. Hak yang apa berlaku semua main daripada Allah. Tak siapa bagi alasan. Alasan itu bohong saja. Kalau Allah tak berkenan, tak akan jadi. Kalau Allah sudah berkenan, tak ada alasan-alasan. Kita saja duk mereka pasal ni. Betul tak? Hakikatnya sudah ditentukan oleh Allah. Tak mau pun dia jadikan. Tidak ada tempat berlari bagi seseorang dari melakukan maksiat kepadanya kecuali dengan pertolongan dan rahmatnya. Nak lari kita mana lagi dah? Betul tak? Nak lari macam mana pun kena lari bertemu dengan Allah juga. Nak lari pergi duduk dunia lain, tak ada dunia lain, semua dunia ni milik Allah. Nak kita mana? Yang paling takut kena jumpa duk lari ke atas dunia ni. Bolehlah penusuk kena penusuk diri, tapi bila mati akan bertemu dengan Allah. Tak ada siapa boleh lari. Maka mintalah tolong, mintalah rahmat kasih sayangnya. Ingat, rahmat Allah itu sangat luas. Jangan putus asa daripada rahmat Allah. Kalau kita putus asa daripada rahmat Allah, maknanya orang itu tak ada pula dengan Allah. Orang itu banyak berdosa dengan Allah.
Jangan kita banyak dosa, kita bertaubat. Kita ingat rahmat Allah ini luas sangat. Ya, jangan kita putus asa. Banyak mana dosa sekalipun, jangan dosa mensyirikkan Allah. Allah ampun sebersih-bersihnya. Ya, tapi kenalah ikut syarat-syarat yang Allah Ta'ala sebut. Macam mana nak terima pengampunan? Allah sebut dalam surah Qaf. Wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila shalihan summa ihtada. Allah sebut, sesungguhnya aku Maha Pengampun bagi mereka yang bertaubat, sedangkan mereka itu beriman kepada Allah dan melakukan amal yang soleh, dan hidup mereka berubah seperti orang yang telah mendapat petunjuk. Jadi Allah beritahu, dia ampun dosa kita ni. Pertama, orang tu kena tobat semua-semua, tobat nasuh. Yang kedua, dia beriman dengan Allah. Syarat tobat pun, syarat ibadat semua kena Allah. Ya, kena Allah. Yang kedua, dia kena beriman kepada Allah, beriman pada hari akhirat. Kemudian dia buat amal yang soleh. Dia tak buat benda-benda maksiat. Yang ketiga, hidup dia tu macam orang dapat petunjuk dah. Hidup dia tu mula dia dapat petunjuk, macam orang dapat petunjuk dah. Dia tak main dah. Dia tak main benda-benda yang lara dah. Dia tak campur dengan orang-orang tak elok dah. Sebab apa? Hidup dia sudah mendapat petunjuk. Maka ini yang Allah bayangkan. Orang yang diterima taubat oleh Allah, muka dengan ayat 82 kalau tak salah dia dalam surah Qaf. Ya. Jadi seolah-olah itu syarat bagi orang bertaubat. Jadi kita dah bertaubat, ya, maka kita beriman dengan Allah, kita buat amal yang soleh, hidup kita biar berubah lah. Tu. Sebab hidup kita seperti orang yang mendapat petunjuk. Tidak ada daya bagi seseorang untuk mentaatinya. Tak ada daya kita. Bukan daya kita kecuali dengan pertolongan kehendak-Nya. Yang boleh kita mai sini, yang boleh kita taat, yang boleh kita bangun malam, yang boleh kita berpuasa di siang hari, yang boleh kita buat kebajikan, yang boleh kita bersedekah, yang boleh kita tajam hajat. Apa pun yang kita buat ni, ingat, bukanlah kekuatan kita, melainkan Allah pilihkan kita. Dan Dia bagi taufik kepada kita. Apa yang kita minta? Ya Allah, berilah kepadaku hidayah dan berilah kepadaku taufik. Apa hidayah? Petunjuk. Apa taufik? Kekuatan. Wallahu a'lam. Cukuplah. Belajar dah 2-3 minit. Ya. Kita mula tadi pukul 9 subuh. Kita habis 9.25. Segala yang baik itu dari Allah. Dan jika ada mana-mana kekurangan itu, kelemahan diri saya sendiri. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma alimna ma jahilna wa zakirna ma nasina. Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qurbatina wa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Baik, jadi kuliah online kita bersambung pada hari Jumaat yang akan datang 9.